Sebelum kita mulakan, sila tekan butang like dan komen video ini, tekan juga butang subscribe untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Salam sejahtera Malaysia, terima kasih kerana terus bersama-sama di dalam channel ini. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Tapi sebelum itu, sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga berikan komen anda untuk penerbaikan pada video-video yang akan datang daripada channel ini. Terima kasih, kita jumpa lagi. Selamat petang, kita teruskan berita terkini yang menggemparkan. Akhirnya sah Ahmad Jazlan umum tarik sokongan Kerajaan Perikatan Nasional bakal jatuh. Ahli Parlimen Macang dari Barisan Nasional iaitu Dato' Ahmad Jazlan Yaakob telah mengumumkan penarikan sokongan terhadap Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri Malaysia berkuat kuasa hari ini serta-merta. Beliau yang juga merupakan pengerusi UMNO Negeri Kelantan mengumumkan perkara demikian dalam sidang media sebentar tadi. Penarikan sokongan ini bermakna ketika ini Kerajaan Perikatan Nasional pimpinan Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri kini hanya mempunyai 110 kerusi sahaja dan akan hilang sokongan majoriti dalam masa terdekat. Gagasan politik yang membabitkan tiga gabungan parti besar dalam kerajaan iaitu Perikatan Nasional atau dikenali sebagai PN, Barisan Nasional yang dikenali sebagai BN dan gabungan Parti Sarawak atau GPS sebelum ini mempunyai hanya 112 kerusi pada Disember yang lalu. Walau bagaimanapun, Ahli Parlimen Gua Musang dari Barisan Nasional Tengku Razali Hamzah telah beberapa kali menyatakan akan menarik semula sokongan terhadap kedudukan Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri Malaysia yang pada ketika ini. Dengan pengumuman daripada Ahmad Jazlan ini dan pendirian daripada KULI, kedudukan terkini Kerajaan Perikatan Nasional adalah hanya 110 orang dan yang tidak menyokong juga 110 orang. Maka dengan itu, pada ketika ini, jika KULI menarik pendiriannya, maka dengan itu kerajaan tergantung dengan 110 dan 110. Jumlah ahli parlimen sekarang ialah 220 orang sahaja setelah ahli parlimen daripada Batu Sapi dan ahli parlimen daripada Gerik meninggal dunia pada baru-baru ini. Sekian berita, kita nantikan apakah kesudahannya. Selamat petang, bye-bye.